Selamat pagi. Sekali lagi lah. Sebabnya tadi tak ingat nak record. Jadi untuk pagi ni kita akan buat contohnya bagaimana kita nak masukkan gambar, gambar busa, gambar PKP dan ini adalah portal PSS. Kita nak linkkan dengan portal pembelajaran. Okey, contohnya kita bila kita klik ni, yang lama tadi hilang. Dia akan buka portal pembelajaran. Dan di portal pembelajaran, kita nak link juga dengan portal PSS. Bila kita klik pada portal PSS, dia pergi kepada portal pembelajaran. Itu dia akan hilang. Tak adalah dia tambah. Makin lama, makin banyak. Bila makin lama, makin banyak, dia akan memberatkan capaian internet kita semakin slow lah. Okay. Dan dalam satu-satu portal ni, kalau header, header ni seelok-eloknya, semolek-moleknya kita masukkan gambar guru besar dan pentadbir lah. Seorang tak apa dah. Contohnya kalau pusat sumber, PKP. Kalaulah portal pembelajaran, okay, kita pergi tempat portal pembelajaran, sama juga. Kalau portal pembelajaran, PKP juga. Kecuali kalau portal pengurusan ko. Kena letak PKP lah. Guru besar kena ada dalam setiap portal kita. Dan gambar-gambar ni kalau boleh, bukan letak bawah. Letak pentadbir berada di atas, di header. Okey, seterusnya saya nak tunjukkan yang berkaitan carian. Carian tadi di portal PSS. Okey, carian murid. Okey, carian murid ni, bila kita klik ni, default dia semua tanda right. Kan? Kita untick. Contohnya kita klik tanda right ni, dia akan jadi semua tanda tak right. Okey. Sekarang ni kita nak contohnya murid lah, bukan kita. Murid dia nak nak pilih nama dia. Dia klik sini, dia untick dan dia type lah. Contohnya Aina. Okey, ni adalah murid ataupun Aina Huda. Dia klik only. Okey, dan dia klik kat luar ni adalah ID delima dia. Jadi dia bolehlah masukkan daftar bacaan menggunakan ID delima. Macam sekolah saya, saya tu sebab ID delima atas, bawah ni password. Untuk sekolah cikgu, saya tak tahu password apa. Kalau sekolah saya, saya tahu, terus masukkan password murid bawah ni. Jadi dia tahu ID dia apa dan password dia apa. Senanglah untuk murid kita. Okey, sekarang ni soalan yang seterusnya. Okey, yang nak masukkan apa? Ashraf, header atas boleh hide ke? Ni header atas. Ashraf tanya dah. Okey, default dia saya klik edit. Defaultnya dia mempunyai header. Okey, theme and layout. Saya tunjuk yang default dulu. Lepas tu kita customize. Default dia ada layout. Okey, yang default always show. Bila kita ni default dia. Okey, dia ada header atas. Kalau ada header atas tu okey, memudahkan kita untuk edit. Tapi ada paparan ataupun view kita tak comel lah. Jadi untuk hilangkan header atas ni, kita klik edit dan kita pergi bahagian layout. Dia ada always show, auto hide, initial. Kalau seelok-eloknya bagi saya initial. Klik initial dan kita klik view. Okey, dah tak ada. Kecuali kalau kita bawa mouse kita naik atas. Adalah. Kalau tak, kalau kita berada di bawah ni, tak adalah. Dia tak ada. Cantik lah. Bagi saya cantik tak ada header bar tu. Nak edit lah. Kalau Amy yang baru, susah nak cari button edit. Kena bawa mouse ni ke atas. Ni. Di antara divider ni, atas ni dengan bawah dia ada divider. Ni. Divider ni yang akan keluar button edit. Okey, soalan seterusnya. Cikgu Ashraf dah siap lah. Berkaitan header. Soalan seterusnya mana ni? Ya, soalan saya, Cikgu Chia. Sekolah? Soalan saya. Cikgu Chia. Sekolah Chia mana tadi? SMK St. Xavier's. SMK? St. Xavier's. Tak. Dekat data studio punya grup tu. Data studio punya grup. Dia tanya macam mana nak combinekan pelbagai apa divider tu. Divider tadi. Nak apa? Nak campurkan dia. Nak campurkan. Nak antara yang ni contohnya
portal pembelajaran. Dia nak lompat ke portal PSS, betul tak? Bukan PSS, saya sebenarnya portal pembelajaran tapi saya juga in charge PLS. Jadi saya nak analisa PLS muncul dalam portal. Tapi saya ambil nanti cadangan Cikgu Syarif lah. Nanti saya akan buat satu baru untuk PLS, satu untuk saya punya, betul? Link di situ, link sana seperti yang disyorkan oleh Cikgu. The Bluetooth device is ready to tell. The Bluetooth device is connected successfully. Ya, saya buka Bluetooth sekejap sebab tak dengar tadi tu. Tadi saya buka Bluetooth jadi tak dengar. Semulalah cikgu. Ni, saya akan ikut apa yang Cikgu Syarif tadi syorkan. Bahawa saya memang buat portal pembelajaran untuk diri saya lah. Mungkin saya juga in charge PLS di sekolah, PLS lah, macam-macam lagi lah. Mungkin saya akan buat satu lagi untuk PLS, lepas tu link lah. Link macam yang cikgu habak kan. Yang PLS ni muka letak lah, muka pengetua lah kan. Tapi saya sekarang ni masih dalam portal saya lah. Saya nak cuba showkan, tunjukkan data PLS. Tapi saya tak dapat sebab banyak divider. Sebab masa kita buat Google Form tahun lepas kan, dia banyak section-section. Untuk pusat sumber ke cikgu? Tak. PLS. Dia tu PLC untuk learning walk. Nak data learning walk. Okey. Untuk PLC kan? PLC. Untuk macam divider tu senang je sebenarnya. Kita array formula balik. Saya sudah sharekan data saya di grup data studio. Dah share dah. Okey. Okey. Ni. Okey, saya cuba tengok dah. Tapi ini data tahun lepas ya. Saya nak cuba tahun lepas kalau boleh buat. Bolehlah saya buat penambahbaikan untuk tahun ni. Tapi ini data sekolah saya ya, dengan nama guru saya. Nanti you blur-blurkan sikitlah. Tak apa. Asalkan tak ada IC yang apa tu kita panggil sulit. Kalau tak nama tak sulit sangat ibu. IC sulit. Nombor telefon pun sulit sebenarnya. Okey. Jadi saya macam contoh ni saya nak nama lead walker dia tarik batu dengan dia punya pilihan jawapan lah. Apa yang dalam apa mereka respon satu, respon dua tu. Saya nak tunjukkan. Yang ni tak apa. Yang ni Taufik dengan satu sorang lagi akan buat. Sebab ni kita nak bahagian portal. Ni untuk formula ni kita bagi kat Taufik lah. Kalau Taufik ataupun yang M Zabah yang tak buat tu, saya akan buat lah. Boleh? Saya bagi kepada Im Zawah dengan Taufik dulu buat. Kalau dia orang tak buat, saya akan buat. Okey, masih. Sebab kalau pagi ni kita lebih kepada portal, troubleshoot contohnya keluar skru, nak tukar warna, kan? Takut lagi daripada objektif kelas kita pagi ni. Okey, tak apa. Sebab saya tak tunggu-tunggu lah ini. Okey, masih. Okey, sama. Okey, soalan lain. Ke nak saya cari dalam ni? Kalau saya cari lambatlah sikit. Siti Hajar. Abizah ada dia nak masukkan visi, misi, kemudian gambar-gambar ni. Carta organisasi. Okey, saya cari portal Abizah. Abizah ni portal dia mana? Saya kena cari dululah. Okey, yang ni. Ya. Ada chat. Ada satu soalan. Suara putus-putus. Saya suara putus-putus ke macam mana, Asrah? Dan kehadiran, nanti saya letak dalam grup dah. Kehadiran kita tu. Okey. Contohnya SK Taman Bukit Subang. Kita nak semua warna purple. Kita tak nak warna purple dah. Kita nak tukar. Kita klik button edit ni. Klik button edit. Dan kita tukar je. Klik pada warna purple ni. Okey, nak warna apa? Dia ada background. Klik background. Contohnya puas ada warna purple. Nak warna hijau pula. Klik warna hijau. Dah bertukar warna. Yang purple tadi. Sama dengan jalur ni. Kalau kita nak warna hijau juga.
kita klik pada jalur ni, atas pun kita nak tukar. Kita klik control, tekan, tekan dan kita pergi bahagian background. Ha, kita akan tukar jadi satu warna, contohnya semua warna hijau. Ha, dia akan macam itulah. Dan warna hijau putih pula tulisan, tukar warna warna biru. Ha, okay. Atas warna biru, bawah warna hijau. Kita boleh tukar banyak-banyak lah. Klik pada dan control. Okay, itu untuk warna. Dan Cikgu Hafizah tadi dia nak apa lagi? Ha, nak carta, nak masukkan carta organisasi, nak masukkan gambar. Carta organisasi ada berapa ni Cikgu Hafizah? Okay, ni carta. Contohnya, ni adalah carta dia. Bagaimana kita nak masukkan? Kita download dululah. Download dulu carta ni. Okey, dah masuk. Kita masuk dalam ruangan carta. Okey, carta organisasi. Okey, contohnya kita kalau dah ada gambar, yang ni tak perlulah. Kita delete je. Yang dah ada benda ni, kita nak delete daripada bawah ni, kita klik pada ruangan luar ni dan kita highlight sampai atas. Sampai tu. Kan delete. Dah tak ada. Ha, kita nak masukkan gambar tadi, carta dah ada. Jadi kita klik insert image, upload daripada komputer kita dan kita cari tempat tadi download ni. Double klik, dia akan masuk. Yang ni lagi senang sebab kita dah ada picture ataupun dah ada gambar. Lepas tu kita tarik lah, besarkan. Besarkan. Lagi lawa dengan siap dengan gambar kan. Okay. Susun balik, besarkan. Nak besarkan penuh pun boleh. Ni jawatan kuasa induk. Jadi dah ada yang ni. Yang ni pun boleh buang. Tapi kalau tak nak buang tak apa. Biar sama dengan gambar. Biar cantik lah. Nak tahu sama atau tak, bila kita bawa ni, dia akan melekat sebenarnya. Okay, kita boleh tengok dah. Ataupun yang ni warna hijau. Kita nak bertema warna hijau. Tukar je warna. Klik edit. Dan kita klik pada kotak ni. Tukar je warna background ni. Contohnya kita nak beberapa warna. Kita klik pada gradient. Gradient, warna purple ni kita nak tukar. Klik pada purple, klik yang ni. Atas kita nak warna hijau terang. Bawah, klik pada ni kita nak warna kuning. Okay. Atas bawah kita boleh terbalik kan. Yang ni nak 90 ke kanan ataupun 180, terbalikkan. Okay, klik done. Dia jadi macam tu lah. Okay. Ataupun yang ni hijau ke, bergantung kepada kita lah kalau kita nak bentuk macam mana. Okay, contohnya bentuk lain pula. Kita klik ni. Okay, background, gradient. Kita nak dalam bentuk radial. Radial macam tu. Bergantung pada kita bentuknya. Tulisan warna hitam. Buka je. A font. Klik warna. Dah jadi warna hitam daripada warna putih. Okay. Yang ni pun sama. Kalau kita ada jawatan kuasa kerja, kita tak nak dalam bentuk bertulis, kita nak dalam bentuk bergambar. Tukar je. Buang yang ada ni, insert image. Lagi cepatlah kerja kita. Okay. Lagi Hafizah kata apa eh? Ni kita ada. Nak tukar format. Cikgu Ashraf nak tukar format. Banyak ni soalan ni. Kena buat satu-satu. Cikgu Ashraf ke Cikgu Kamarul Azman? Cikgu boleh ajar cara nak ambil kehadiran murid untuk ko. Yang tu masa nanti bengkel untuk kehadiran lah. Dalam sistem kehadiran bersemuka secara kehadiran biasa, kehadiran untuk RMT, kehadiran ko dan kehadiran kafa, kelas kafa. Kita tak boleh buat hari ni lah. Hari ni untuk makeup troubleshoot portal yang sedia ada. Okey, Ashraf kata nak tukar header, nak tukar format. Okey. Ashraf, bagi saya kebenaran. Ashraf ada dalam ni tak? Ashraf ada dalam ni tak? Hello Ashraf? Ada tu tadi. Ashraf ada dalam ni tak? Okey, Tadi dia buka chat. Rasanya ada. Okay. Kalau ada, saya stop share screen. Ashraf share.
Saya dah stop share kan. Sebab kalau tak nampak paparan saya, betul, yang betul. saya share tadi nampak dah ni. Nampak. Water nampak? Sebab saya hide, saya nak cari semula tak jumpa. Oh. Sebab yang GC ni saya baru guna semalam je. Nak test kemarin nak test. Ni tak nampak panduan murid ni, kena tukar tulisan. Control. Daripada warna putih tukar je warna hitam. Nampak sikit. Kalau tak nampak jadi. Tengok warna hitam tu, warna apa? Sebelah. Oh, patut pun. Opacity dia saya kurangkan. Tukar opacity 80 pada 100 lah, baru jelas. Dan warna tadi tulisan hitam. Oh, patut pun. Dia link ni. Link, kita kena edit balik. Warna hitam tu warna biru kan. Kalau kita tak edit, dia akan jadi warna macam purple lah. Untuk link. Okay, Asrah adakah? Kalau ada, saya nak Asrah share. Sebab kalau saya nak tunjuk yang dalam ni tak ada untuk number pula. Yang Asrah je. Yang ada. Kalau tak ada, saya teruskan dengan soalan daripada cikgu tadilah. Cikgu Asrah. Ada cikgu nak... Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Asrah ada? Dah. Cikgu Asrah dah share screen . Saya auto stop . No. Sebab sekarang ni saya dah nampak carian ID Google Classroom Cikgu Asrah. Bukit Nenas. Cikgu lain nampak tak? Bukit Nenas tu. Nampak. Ya, orang lain nampak. Okey, sekarang ni Asrah bila dia masukkan ID, dia jadi banyak perpuluhan kan? Betul tak Asrah? Kita tak nak ada perpuluhan. Jadi Asrah tukar di resources. Nampak tak atas? Dia ada resources. Klik manage added data source. Okay. Kemudian klik pada edit. Dia ada carian. Dia ada button edit. Okay. Asrah cari dalam nombor KP tu number. Kan? Number Asrah tukar. Text. Betul. Text. Klik done. Okay, close. Okay, sekarang Asrah klik pada table yang nombor MyKit tu. Klik edit dulu. Edit. Klik masukkan nombor MyKit. Okay, kemudian di bahagian ni ABC kan? Dah tag okay lah. Cuba Asrah masukkan nombor lain. Contohnya nombor 1, nombor 2. Ada lagi tak perpuluhan? Kenapa ada tambah? Okey. Tak ada kan? Dah tak ada yang perpuluhan, betul tak? Padam, tekan padam. Boleh tak Asrah? Cikgu Asrah, macam mana? Okey tak? Boleh tak tadi? Tak ada dah. Dekat bahagian chat tu, dia punya mic problem rasanya. Okey. Cuma tadi, kalau ikut Telegram, dalam Telegram, bila dia masukkan nombor, dia banyak titik perpuluhan. Dia dapat macam, kalau nombor IC tu dapat juta lah. Ya, betul. Sekarang ni kita tak nak ada titik perpuluhan tu, tak cantik. Walaupun, tapi data dia masih boleh buat carian. Cuma paparan dah tak cantik. Kalau nak cantik, nombor tu tukar kepada bentuk format tag. Tak adalah yang titik perpuluhan tu. Tu je. Alright. Okay. Ada soalan lagi? Kalau tak, saya make up yang cikgu hantar tadi lah. Kalau ada soalan, tanyalah. Cikgu share screen, kita akan guide lah. Mana cikgu Hafizah tadi? Okay, cikgu Hafizah. Gambar-gambar ni dia nak letakkan dalam portal dia lah. Contohnya gambar ni. Kita download dulu. Satu, dua, tiga. Hello, Zai. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adakah? Ha.
Kau tanya dari mana itu nak kotak ke apa? Dashboard sekolah dia banyak. Okey. Dashboard sekolah dia tak siap sepenuhnya lagi, jadi tak boleh nak buat. Kalau contohnya dashboard untuk pengurusan pembelajaran siap ada. Pengurusan untuk PSS siap ada. Jadi kalau dah ada contoh. Kena okey, bere. Okey, bere. Waalaikumsalam. Okey, contohnya misi-misi kan. Saya nak masukkan. Kita cari tempat misi-misi. Okey, kenali PSS. Misi. Kita cari lah misi dia tadi. Misi-misi slogan. Okey, misi ni kita akan copy. Tak nampaklah cikgu Syarif. Tak nampak. Saya tak share. Saya lupa. Nasib baik cikgu cakap. Okey, sekejap. Lupa ni. Okey, saya share balik. Tak boleh hide lah. Nak cari, nak stop tak jumpa. Letak sini. Okey, contohnya misi-misi. Dia bagi ni. Membudayakan. Saya copy. Saya masuk. Nampak tak? Daripada utama tadi. Daripada utama kita lompat kepada kenali PSS. Dalam kenali PSS ni dia ada misi-misi. Jadi kita klik button edit. Okey. Ni kita highlight page yang baru. Tu je. Cuma bila tulisnya dia apa huruf kecil, kita pun huruf kecil lah. Kalau tak kita kena type balik. Ataupun boleh ni masukkan dalam Word, kita jadikan dia semua apa? Huruf besar. Okey, yang pertama misi kita ambil copy. Kalau dalam bentuk dah tulis senang lah. Kalau bentuk gambar letih lah, saya nak type balik. Okey, misi. Okey, siap misi. Objektif. Slogan. Ctrl C. Ada slogan tak ni? Tak ada. Slogan kita letak kat bahagian utama lah. Bahagian utama ni kita letak satu slogan kat sini. Contohnya atas ke. Ni kita klik edit. Mana? Dah tak ada lah dia punya apa tu? Logo sekolah. Kat mana cikgu terdelete ni? Sepatutnya ada logo sekolah kalau yang saya buat. Okey, contohnya ni adalah slogan. Kita letak sini dan paste. Like. Besarkan sikit. Okey. Dan kita buat pembuka kata lah. Macam kata-kata. Okey, itu slogan. Contohnya warna apa eh? Warna biru gelap lah. Bold kan dia. Okey, ni slogan. PSS Melang, pelajar gemilang. Okey, lagi apa? Dah tak ada lah. Gambar-gambar ni lah nak masukkan. Gambar-gambar ni kita boleh masukkan di bahagian bawah. Kenali PSS ni. Dia ada. Contohnya sepatutnya sini bukan gambar untuk perpustakaan je. Makmal komputer. Kita boleh gunakan Google Slide. Prezi ke apa ke. Gambar video ke. Kalau tak kita masukkan gambar je lah. Contohnya klik edit. Nak masukkan gambar. Klik image dan kita download dah tadi. Gambar-gambar ni. Satu. Dua. Dia tak boleh. Banyak lah. Dia kena ambil satu je. Kalau kita highlight semua pun dia ambil satu je. Okey, klik open. Kita susun. Rearrange balik lah. Sini. Kita susun lah. Okey. Yang ni kita delete lah. Ataupun kita buat sini kemudahan. Okey. Kemudahan PSS. Okey. Satu gambar. Kalau kita nak letakkan frame, kita pergi bahagian style. Kita add border, shadow. Kemudian kita masukkan contohnya kita masukkan warna putih. Dan kita klik solid ni kepada dash. Nampaklah pin ni. Tapi warna putih tak nampak sebab background warna putih. Okay, saya ambil warna lain. Okay. Nampak? Dash. Yang ni boleh naikkan sikit. Ataupun letak bawah. Nanti kita nak buat contohnya deku lah. Okay, kita masuk lagi gambar. Upload. Okay, gambar ini. Double click. Susun balik.
Okey. Gambar lagi. Bising. Okey. Susah lagi. Okey. Boleh masukkan satu lagi ni. Kita ambil satu lagi gambar. Oh, logo. Logo transparent. Logo tak bagi pun saya memang cari dah. Dah ada. Okey, kita download ni satu lagi. Okey, kita insert gambar, upload. Dan mana gambar tadi? Ni. Contohnya ni adalah kemudahan yang ada di PSS kita lah. Okey, kita tarik. Okey, nampak keluar kan? Jadi kita ambil yang bawah ni, highlight. Susun balik. Yang ngam-ngam tepi ni, tepi sana. Cuma bila kita insert image, dia tak bergerak lah. Berbeza kalau kita masukkan Google Slide. Dia gerak kanan, kiri. Dan yang ni ada dot-dot-dot, ada bingkai. Yang lain pun kita nak ada bingkai. Jadi kita highlight semua ni. Dan kita pergi bahagian multiple properties ni, kita tukar. Contohnya kita nak bingkai warna biru. Add shadow, kemudian ketebalannya kita nak besar 5, dan kita tukarlah double. Ya, okey, yang ni kita tak nak sebenarnya ni. Yang ni tak nak, tukar balik. Okey, yang ni yang belakang tu kan, none. Tak ada. Okey, kita boleh nampak ni yang bentuknya double. Yang ni okey, yang ni yang belakang ni sebenarnya. Nampak yang double? Kita boleh tukar nak dalam bentuk dot, dash. Ni double. Okey, selesai yang ni. Okey, dan kita dapat tadi PowerPoint header. Show in folder. Mana PowerPoint ni? Kita nak masukkan header dah. Dah hilang dah baik. Ada rasanya. Mana tadi? Okey, tentunya yang ni. Semua tak ada. Memang saya tak masukkan. Kalau saya buat, patutnya saya akan masukkan. Ni tengok rak buku ni, dia akan auto ikut yang saya punya 95 rak. Dan mungkin lepas ni saya tambah lagi lah. Kalau cikgu hantar kepada saya, contohnya daripada sekolah mana, saya akan top up. Semua cikgu akan dapat. Okey, dah siap berkaitan. Kenali PSS. Dah masuk. Kemudian catat prestasi PSS. Dah ada, siap. Jawatan kuasa induk. Cikgu ada tak? Cik, yang tu buang cik sebab dah ada dah. Jawatan kuasa induk ni semua, yang gambar semua saya dah masuk dalam ni semua. Yang ni tak nak, tak nak ni? Tak nak. Okey, tak nak kita pergi. Pilih. Cik, yang dekat dashboard tu nak masukkan gambar GB saya boleh kan? Boleh. Pertama ni, nampak tak yang bukan GB je, kita kena masukkan PKP sekali sebab dia bidang PKP ni. Contohnya pusat sumber. Pusat sumber, pembelajaran, semua melibatkan PKP. Okey, nanti saya bagi gambar yang semua PKP saya ni. Kenapa bagi kat saya? Saya ajar kan? Okey, saya masukkan. Kena buat sendiri lah. Okey, contohnya sini ada gambar grup sah kita. Kita klik edit. Okey, ambil image macam biasa. Upload daripada komputer kita. Contohnya ni adalah mana grup sah kita. Contohnya di desktop ni ada gambar grup sah kita. Desktop, saya cari yang dalam PSS IQ Nilam. Okey, contohnya ni gambar grup sah kita kan. Dia akan masuk lah. Okey, dan kita arrange. Letak bawah ni, nampak tak? Contohnya arrange. Okey, nampak tak? Tak nampak yang belakang ni. Sekarang ni yang belakang ni, kita letak depan. Barulah tak ada gambar yang tangan ni. Kita pergi sebelah kanan. Order send to from. Tak adalah situ tadi kan? Tak letak di situ. Buku dah atas selamat datang dah ada lah. Kita letak yang gambar ni belakang di label kita. Baru lawa, nampak straight je.
Okey. Ni kita letakkan huruf besar supaya PKP. Ha, cuma jawab ni dan zaman pandemik boleh jawab. Tambah-tambah kalau lain jantina tak boleh dekat. Okey, saya delete balik. Cik, lagi satu, kalau dashboard tu saya nak tukar yang gambar sekolah saya tu macam mana? Gambar sekolah ni mana? Ni, depan. Ada yang gambar. Saya bagi kat cik. Ada, saya bagi. We love SKTBS tu. Mana? Ada. Oh, ni ada ni, gambar GB ni. Kita buat gambar GB lah dulu. Okay, gambar GB dah masuk. Oh, saya buka tu Photoshop sekejap. PNG ni ada background tak? Nah, dia kalau nak cantik tak ada background lah. Kalau tak dia okay, tadi gambar yang mana? Yang gambar, masukkan? Gambar sekolah. Bukan, satu lagi. Atas lagi. Yang first kali saya bagi. Atas lagi. Okay. Ni, yang ni. Yang ni saya nak buat dashboard. Save image. Nak buat dashboard? Nak buat dashboard kan nak buat header? Tu yang dekat atas tu, yang tadi tu. Dia panggil apa tu? Header. Yang atas tadi ni. Ini yang dekat. Header kita nak letak sini. Okay. Kita klik pada edit. Okay. Tapi kalau kita masuk terus macam tu tak ada, tak buat Photoshop, tak lawa. Okay, contohnya okay. Okay. Mana tadi desktop. Ni kan? Ya. Kita nak masukkan sini. Tak lawa lah. Sepatutnya kita buang lah. Contohnya kita kena buang ada satu-satu tempat tu. Okay, contohnya ni adalah background kita. Okay. Kalau kita terus masukkan macam tu, tak lawa. Oh. Boleh. Kalau kita nak cantikkan lagi, kita ambil yang ni kita potong. Okay. Potong. Okay. Barulah yang ni dengan yang belakang dia masuk. Contohnya yang belakang ni kita potong. Jadi yang depan ni dengan yang belakang dengan yang depan masuk lah. Yang ni kita potong. Macam ni. Tengok pada garisan ni, kita potong. Barulah dia synchronize. Dalaman depan dengan belakang. Contoh yang rusak ni kan. Saya ambil yang guru besar dulu tadi, kita nak masukkan. Photoshop ni kena buka kelas lah. Sebabnya barulah menarik paparan kita. Kalau setakat, kalau kita guna PowerPoint je, boleh tapi susah. Susah sebenarnya bagi saya kalau nak guna PowerPoint je. Sebab kalau guna yang Photoshop, dia banyak cara kita nak ambil. Nak buang background. Contohnya quick selection. Kita klik drag je. Cepat ke cepat. Drag macam tu. Yang ni nak juga. Okay, dah drag tu. Klik pada tepi ni. Dia ada, dia panggil apa saya tak ingat. Klik je. Dah siap. Kita klik, kalau kita nak letak contohnya pembayang. Okay, kita boleh masukkan blending option ni. Okay, dia ada auto glow. Double click. Contohnya kita nak warna putih lah. Okay je. Fine. Save as, letak desktop. Nama apa ni eh? GB je lah. Klik save. Okay, sekarang ni GB ni kita nak GB. Panggil letak. Sulaiman bin Dad, cik. Tak apa. Nanti cikgu masukkan yang kat bawah dah ada kan. So, kita masukkan image, upload. Tadilah kita ambil gambar tadi, desktop nama GB. Double click. Okay. Sekarang ni kita nak suruh sikronan yang depan ni. Dengar gambar guru besar kita. Contohnya gambar guru besar kan. Gambar guru besar. Tak belakang ni. Okay. Nampak tak? Okay. Guru besar berada di depan sekolah kan. Depan. Yang level. Depan ni tak depan lah. Order. Okay. Dah nampak lain lah sikit. Nampak sikit lah ni background belakang. Kemudian background depan pada belakang. Ni paling depan. Nampak lah sikit lah sikit. Dia punya chip dan sebagainya.
Cuma kalau nak lawa lagi, yang ni kita buang. Yang atas. Barulah dia masuk dengan bangunan sekolah. Itu paparan kita lah contoh. Okey. Okey. Contohnya saya nak suruh dia nampak masuk sikit kan. Okey, yang ni saya akan potong. Okey, saya akan masuk dalam Photoshop balik. By open. Ni kan. Okey, sekarang ni kita potong. Okey, nak potong saya gunakan ni lah. Background kita buka. Okey, saya potong dengan pensel lah. Make selection dan kita akan delete. Okey, macam tu je. Tapi ni satu. Saya gunakan pensel lah. Ni kita nak suruh nampak yang apa tu background kita tu dengan yang belakang. Lah, kat mana ni? Ingatlah ni. Okey. Cukup kot. Okey, saya akan file save as. Saya potong sikit je. Ni saya jadikan sebagai PNG dan saya masukkan bangunan BG. Save. Okey. Dan saya akan replace. Yang bangunan ni saya akan replace dengan yang baru lah. Klik pada bangunan, klik bangunan, klik data ni dan kita cari yang baru. Desktop BG tadi. Mana BG? Ni. Double click. Okey, dah double click tu. Oh, lambat. Jadi yang belakang dengan yang depan ada lain, yang sikit nampak lain lah. Besar ni tarik sikit. Ataupun kita nak rendahkan bangunan tadi pun boleh. Okey, bila kita view, tak adalah nampak kontras sangat antara yang belakang dengan yang depan lagi. Cuma gambar ni bila kita ambil, seelok-eloknya bahu ni tak terpotong. Bahu lawa. Ni macam dah terpotong ni. Tepi kiri kanan dah terpotong, tak lawa lah. Kalau kita nak cantik, tengok yang Zainab tadi. Nampak tak? Tak terpotong ni. PKP pun straight je, bau lawa. Kalau tak, gambar cikgu kita sampai ni bau ni dah tak ada yang sebelah. Kalau tak ada sebelah, kurang menarik lah. Nampak? Ni dia terpotong ni. Ni cara kita ambil gambar lah. Kalau boleh, gambar penuh. Sampai kaki lah. Kalau sampai kaki kita boleh buat satu terus. Gambar dengan kaki pijak atas label ni. Boleh cikgu? Okey. Soalan cikgu yang lain? Ada? Tak ada kan? Tak ada. Tu je. Tu je? Cikgu boleh buat sendiri kan? Logo tu lah. Satu lagi logo sekolah. Logo. Logo tadi dalam PowerPoint kan? Saya kena buat. Saya kena buat secara online. Cikgu hantar PowerPoint, kenapa tak hantar logo terus? Saya pun ambil daripada file sekolah dah bagi. Saya kena upload lah. PowerPoint ni PPT. Laptop saya tak boleh buka. Saya kena upload dalam drive dulu. Barulah boleh buka. Okay. Saya cari Taman Bukit Subang. Saya carilah. Okay. Okay, image. Logo. Macam ni logo eh. Tak ada logo lain yang kat luar. Kejap saya kena tanya SU Puri kejap saya minta dengan dia. Okay. Sebab yang tadi pun boleh, saya kena upload dulu. Upload PowerPoint tadi secara draft. Saya tak boleh buka yang terkini.
saya downgradekan laptop. Nak suruh laju. Orang lain upgrade, upgrade. Ha, saya downgrade. Dalam download tadi dia ada PowerPoint. Ha, ni. Saya kena save dulu kepada bentuk yang lama. Barulah saya boleh buka. Kalau secara online tak ada masalah. Okey, dah ada. Sekarang ni saya akan download ataupun saya save as. Okey, yang ni. Eh, lambat ni. Pusing lagi. Klik. Ah, dah boleh besarkan. My download. Oh, yang ni kena save dulu. My download. Check PDF image. Ah, image lah. Ah, JPEG pun boleh. JPEG. Okay, dah siap. Masuk Photoshop. File open. Download EPC. Download. Okay. Okay, dah ada cikgu. Okay, okay. Okay. Ah, dah ada, saya akan kecilkan sikit. Okay. Okay, kita gambar background. Magic Eraser. Dah habis, tak ada. Dan kita boleh check lah ada lagi tak saki baki dia. Ah, yang kita potong tadi. Lah, mana putih pula. Solid color. Ambil warna merah lah, baru nampak. Okay, ni kalau tengok ni ada lagi sikit. Kita buang lah. Dan ni guna magic lah. Tak perlu guna yang payah-payah. Potong juga. Adik, cik. Okay, contohnya okay lah tu. Okay, kita akan blend. Yang ada lagi tepi ni. Saya nak cepat, saya buat ni lah. Saya buat contoh. Okay. Kalau nak cantik lagi boleh. Ni kita tutorial kan, kita nak cepat. Okay, kita blend. Blend di option, kita letak bayang sikit. Nak suruh dia timbul. Drop shadow. Okay, klik okay. Dan kita hantarlah. File, save as. Desktop. Letakkan sebagai PNG. Dan kita buatlah LOG logo. Klik save. Okay. Dan logo ni kita akan letakkan dalam kita punya ni. Okay. Edit. Masukkan image. Upload. Desktop. DG tadi. Lock. Dan kita susun lah. Okey, contoh. Letak center. Okey, contohnya sini dah ada. Yang belakang tak ada. Copy lah. Copy. Masuk yang belakang. Contohnya kenali PSS. Eh, sebelum ni memang saya tak letak eh? Control V. Sebab saya rasa tak sebut. Tak ada. Tak ada cikgu. Saya pun memang tak bagi logo. Oh, tapi kalau tak bagi memang saya search dalam ni ya. Dalam apa tu? Dalam apa? Kecuali kalau dalam ni saya tak jumpa, tak boleh masuk lah. Saya memang tak contohnya, bagi pun. Contohnya, dah ada. Kita pergi ke surat lain, data, control V, paste balik dan susun. Okey, contohnya kita susun balik. Masuk muka surat lain. Okey, control V ataupun kita paste dengan mouse pun boleh. Paste. Sama je. Susun balik lah. Okey, yang lain cikgu susun lah. Muka surat lain. Boleh? Kau nak suruh susun terus? kalau boleh nak susun terus lah. Susun terus. Lepas tu bila cikgu nak buat? Okay, sampai muka surat tadi apa? 5.
Okay, control V. Tapi ubi lah. Sebabnya kita boleh buat benda lain sebenarnya. Okay. Jadi simple je. Sebab okay, kita copy. Okay, paste. Tapi kalau kita nak besar ni, kita tarik lah. Tarik ni. Okay. Tarik ni pun boleh lah. Okay, sampai cerita saya buat. Okay. Saya tinggal dua tiga lah. Okay. Cikgu, okay. Lagi satu yang dekat aktiviti bulanan tu. Boleh cikgu ajar tu cara nak masuk tu macam mana dekat aktiviti tu. Kan ada aktiviti kan bulan Januari, Februari. Okay, aktiviti PSS lah. Contohnya yang ni kan. Ni kita nak tukar. Ni Januari ni bukan gambar kita ni. Yang saya buat contoh je. Okay, kita masuk dalam Google Slide lah. Dalam drive. Saya buat dulu. Okay. Saya buka tab baru. Saya akan gunakan app. Dan kita masuk dalam slide. Slide. Ataupun kalau tak ada kat sini, cikgu klik pada drive. Dalam drive ada slide. Di sini pun ada biasanya. Klik pada slide. Okay. Lambat sikit. Ya, rasanya hari ni lain okey dah rasanya. Yang stop sharing ni tak boleh nak buang. Nanti nak stop ataupun nak start kita tak tahu. Okey, contohnya kita ambil satu. Okey. Ambil blank ke dah ada yang contoh? Dia ada template. Ya, blank. Nak yang contoh blank. Okey, balik. Blank lah. Blank. Okey, kita klik pada blank ni. Kita ambil lah gambar kita. Okey, contohnya ni kita untitled ni kita buat lah. Contohnya Januari 2021 kan. Untitled. Slow sikit. Duk pusing lagi tu. Okey, dah masuk. Yang ni kita tak nak ni, garisan ni. Okey, saya highlight, bang. Pilih lah. Okey, sekarang ni, ni kita rename. Untitled atas ni kepada Januari 2021. Duk pusing lagi lah. Okey. Okay, kita masukkan gambar dulu lah. Gambar yang pertama. Sebelum tu kita akan duplicate. Nak berapa gambar? Berapa aktiviti? Dua, tiga. Kita nak buat contoh ni. Duplicate. Okay. Ada empat. Ada empat. Okay, gambar yang pertama. Insertlah. Insert image upload daripada komputer ataupun daripada Google Drive yang kita punya lah. Contohnya, ada tak? Anda, okay, saya ambil contoh lah. Okay, yang ni saya ambil gambar ni lah. Nanti kita susun lah. Letak tepi ni. Lepas tu kita tarik. Ni, kita tarik belakang. Dan kita tengok juga bila kita tarik ni. Jangan dia over tarik banyak sangat. Jangan over banyak sangat. Kalau tak jadi leper. Okey, contohnya. Biarlah tak apa, tepi ni kosong. Okey, dah tu kita ambil yang gambar kedua. Ni kita masukkan lah tag contohnya. Kita masukkan tag contohnya aktiviti apa? Pada hari apa? Pada tarikh bila? Contohnya bengkel. Bengkel. Apa ni? Itu pembinaan. Dan sebagainya lah. Macam bila tu dia. Kita letak background baru lawa. Kalau letak dia tak nampak. Contohnya kita letak warna tu. Dan cover dia. Lagi contoh kan? Okay, yang ni biasanya kita letak bawah. Contohnya. Tu ada tarikh tu. Tarikh sekali apa semua masa kan. Okay.
kita nak contohnya kita nak yang ni template ni kita boleh duplicate yang ni. Duplicate slide, kita just yang kedua ni just tukar ya. Replace. Ha, klik sebelah kanan, replace je. Replace image daripada apa? Okey, daripada search of web lah. Ha, contohnya kita nak ambil daripada web lah contoh. Contohnya activity TSS. Enter. Ha, kita ambil satu buat. Buat contoh eh. Kita klik ni. Okey, kita klik replace. Dan jadi gambar yang pertama tadi dah ada dan gambar yang kedua pun dah ada. Nampak tak? Ha, yang ni bengkel lain. Ha, tu daripada web contoh. Okey, kita duplicate lagi yang ni. Kita nak ambil gambar daripada laptop kita pula kan? Ataupun daripada mana? Google Drive ke? Ha, cikgu. Dekat tele cikgu ada saya bagi gambar. Gambar? Ha, okey. Baru ke? Baru. Baru, okey. Contohnya yang ni kan? Yang ni kita kena download dululah. Okey, download dulu. Dah siap download, kita akan replace. Kita klik, ni gambar yang pertama kan? Dua, tiga. Yang ni kita nak replace. Klik sebelah kanan, dia ada replace. Ha, ni daripada upload komputer. Klik, kita pergi bahagian download gambar tadi kan? Double klik. Tak nampak, dia masuk. Okay. Cuma kita tukar lah tajuk ni. Kan? Okay, yang lain kita delete lah. Okay. Give, hari yang ni saya delete. Mana okay. Tinggal tiga kan? Dan kita gunakan transition lah. Klik transition, kanan, kita nak daripada left to right. Contoh kan? Okay. Kita klik apply to all. Okay. Kita apply to all. Okay, sekarang ni kita akan pakai jam. Ni kita buatlah January gun. Okay. By publish di ada bawah. Publish to web. Okay, link. Dia tick. Ah, start dan restart. Ah, dia akan gerak sampailah. Sampai tak tahu bila lah. Dan kita klik publish. Daripada link, klik lah start. Slideshow, restart. Kita klik publish. Dia akan tanya, are you sure? Klik OK. OK. Dan kita copy ni. Copy. Masuk dalam ni. Ha, yang ni kita tukar. Klik edit. Klik pada yang ada ni. Klik. Dan kita replace je. Data. Bawah ni dah ada kan. Double click. Triple click. Buang. Delete. Kita akan paste yang baru. Paste. Ha, yang, jadi sekarang ni, dia akan paparkan aktiviti bulan Januari sekolah kita lah. Ha, nampak tak? Ha, ni saya buat daripada right to left. Ha, boleh cikgu? Boleh. Okay. Ha, yang bulan Februari kita tak ada kan? Ha, sama lah. Macam tadi, kita akan gunakan embed. URL embed. Kita klik atas ni. Dan kita tarik biar sama. Baru lawa. Okay. Okay. Dan kita ambil URL baru lah pula. Contohnya Google Slide yang baru kan. Untuk Februari. Ni contohnya Februari. Kita paste. Februari tu. Ni Februari. Dan kita nak tajuk kita tak nampak kan. Ni nampak. Januari kan. Yang ni tak nampak. Februari. Kita klik sebelah kanan. Order. Letak tu back. Nampak lah. Dan ini dia ada warna biru kan. Kita buang warna biru, jadikan dia transparent. Klik ni, yang atas, kemudian warna biru nampak background. Okay. Klik background, jadikan dia sebagai transparent. Okay. Ni je, Februari, Mas pula. Sama je, tagging kita. Ni untuk setahun. Jadi kalau lah contohnya kita banyak program, banyaklah dalam Google Slide ni, kita kena tambah. Kita just tambah je. Yang lain auto. Tak perlu dah nak publish 2-3 kali untuk Januari lah. Februari kita buat yang baru. Tak tak? Okay. Januari ni ada 10 program. Ada 10 lah. Okay. Okay. Sampai kita je. Okay. Lain? Tak ada. Tu je. Lain je? Okay. Kalau tak ada, kita bagi laluan. Dah saya jawab semua soalan cikgu. Ada lagi ni. Dalam ke kita nak masukkan ID murid. ID murid. Cikgu dah masukkan belum? ID murid. Ni, bila kita klik ni, dia sepatutnya keluar. Ni keluar yang default, dua orang.
Cikgu ada tak ID Google Classroom? Kena minta dengan penyelaras. Ya, saya dah buat dan tapi hello, dengar tak? Okay, kalau dapat kita lihat, lihat pada ini dah. Kita lihat pada ini. Betul ke tak yang cikgu buat? Tak ada pun? Tak, cikgu. Saya cikgu SMK Seremban 2. Ha? Seremban 2. Bukan yang ni? Bukan. Seremban 2. Okey. Saya tukar. Yang ni dah siap kan? Saya buang okay. Ni, saya tukar Seremban 2. Seremban. Enter. Okey. Portal pembelajaran, portal PSS. Yang lama kan? Cikgu? Cikgu punya yang lama kan yang baru? Tak, nanti saya share screen boleh? Okey, boleh. Saya stop eh. Saya stop sharing. Okey, cikgu start. Okey. Ada yang baru pun. Nampak? klik pada admin. Admin. Pada admin. Tak ada pun. Saya dah delete sebab hari tu tak berjaya. Saya dah delete semula. Lepas tu dia tak berjaya. Data ada tak? Yang masukkan satu kan? Okey, ambil data. Okey, cikgu ambil daripada mana? Daripada nama ke daripada tajuk atas? Daripada mana? Daripada apa? Tak, sekarang ni cikgu delete, cikgu copy tu, nampak tak? Cikgu ambil daripada nama tu. Sepatutnya nombor satu. Bilangan, nombor murid. Nombor satu. Dari bilangan, Bukan, turun bawah, dia ada nama murid Adelina. Adelina. Okey. Daripada Adelina. Okay, buat ya. Status. Yang kita nak. Yang atas, okay, yang tepi tak ada. Okey, copy. Cikgu ambil daripada atas lagi. Patut pun. Patutlah tak ganti. Ruang utama jangan usik ruang utama. Copy. Alright. Usik ruang utama. Ramai yang jadi. Okey. Saya paste mana ni? Cikgu Sarik sini. Bawah. Bawah lagi. Nampak sini. Tak yang bawah tu tak nak. Nampak sini. Saya letak dash. Turun lagi tu. Dia ada nama murid. Sini. Nombor 5. Nampak rule nombor 5? Sini lah. Bawah lagi. Nampak sini. Sekolah. Ya tak. Paste. Sini value. Ke cikgu Sarik? Klik sebelah kanan. Okay, paste. Special. Value only. Okay. Okay. Then? Dah. Okay. Yang ni nama sekolah tapi, nak tukar ke? Nampak tak? Atas. Emitting class. Tak apa. Yang tu biar. Yang tu tak ada kaitan. Cikgu nampak tak? Sekarang ni cikgu nampak tak? Yang header, nama. Atas. Nama. Tak ada cikgu. Cikgu. Naik atas lagi. Ni. Bawa mouse atas lagi. Atas lagi. Dia ada nama kan? Nama. Okey. Nama. Email. Tak. Nama. Nama. Nama kan? Kemudian email. Sebelah. Sekarang ni, yang format saya buat, cikgu dah ubah. Bukan dalam bentuk macam tu, email. Saya take over screen. Okay. Saya start ni ruang pertama. Bila cikgu buat, banyak patutlah kerja tak, cikgu. Patutlah keluar screen. Tak payah. Kita... Saya start sharing ya? Yelah, cikgu buat ubah. Sekarang ni kita ubah balik cikgu. Kita akan... tak payah. Tak payah, kita backy. Cikgu. Cikgu share semula. Kita backy yang... Ajak. Okey. Ataupun saya tolong Becky. Saya Becky. Saya nak Becky. Boleh? Okey. Okey, boleh. Yang mana tu? Cikgu, saya dah banyak kali ingatan jangan ubah rule satu. Okey. Dah ubah rule satu habis lah. Masuk kalau macam portal. Tu masuk dalam portal. Lepas tu okey, klik edit.
pergi mana? Edit. Okey, edit. Edit. Dia ada button edit kan? Edit. Okey. Klik edit. Ya, dah. Okey, resources. Mana? Resources. Resources, okey. Ini step panjang lah. Ha, manage edit data resources. Bila kita edit header, banyak step kita kena buat. Manage edit. Mana manage? Manage edit data source. Alright. Yang habis yang first cikgu dah ID. Okey, sekarang ni yang cikgu ID tadi ID break. Cikgu tak ada button edit sebab saya buat. Jadi sekarang ni cikgu masukkan add data source baru bawah. Yang add yang saya buat tu cikgu kena delete lah. Okay, yang mana data saya kena delete? Nanti dulu. Okey. Yang ID murid tu dah tak boleh guna dah. Ataupun cikgu delete, tak perlu, remove dulu. Sebab yang tu tak boleh guna, cikgu dah ubah header dia.